Ni, boleh tekan. Stable. Okey. Korang kena praktis banyak kali lah. Baru tunjukkan. Okey, button ni ialah auto landing. Nampak? Landing slow-slow. Okey. Tekan button ni, auto naik. Ni, dia boleh flip ke depan. Kita tengok Wah. Okey. Nampak? Jadi kita flip ke belakang. Nampak? Boleh pusing. Macam ni. Okay, pusing balik macam ni. Pusing macam ni pun boleh. Pusing macam ni pun boleh. Okey. Ke depan. Ke belakang. Nampak? Skill dia. Okey. Yang ni tak ramai orang buat. Okey. Kita pusing ke belakang. Nampak? Macam menari gitu. Nampak? Pun okey. Nak fly daripada tapak tangan, korang ikut skill ni. Tolak dekat atas sekali, dia akan berpusing Dan korang tekan lagi sekali ke atas. Nampak? Steady kan? Yang ni baru nak buat flip ke tepi. Okey, button dia macam ni, flip ke tepi. Okey, nampak? Flip ke depan. Okey. Tekan button ni, flip ke depan. Button lagi ni, kita flip ke belakang. Okey, tengok Kita buat flip ke belakang. Flip ke belakang. Senang. Nak kawal senang. Kena praktis beberapa kali. Nampak? Korang boleh play along dengan dia. Okey, belah. Kalau dia landing sendiri, ini bermaksud bateri dah habis. Kotak macam ni. Yang ni jet dia. Remote dia menggunakan AAA bateri 3 biji. Beli 3 biji bateri. Yang besar-besar macam ni tau. 3 biji bateri. Jadi puas sikit main. Dan dia tangan dia punya kabel micro charger. Dan juga dia punya bilah untuk spare part. Jadi kuning cepat. Tengok offer ni. Tekan beg kuning sekarang.